Akan mulakan dengan lagu lagu bonus dulu. Tuliskan apa mana yang nampak, kesilapan-kesilapan yang ada. Walau seketika pertemuan, lambat. Pasal apa yang jadi kat sini? Saya marah ni. Banyak apa tau. Awak nampak macam backup vokal dan backup penari pun tak? Nampak? Nampak tak? Sebelum ni pun saya tengok London Baran pun saya tengok macam tu juga. Bila penyanyi yang lain itu menyanyi undangan dijemput, korang nampak macam backup vokal, backup penari, korang tak nampak star. Okay? 10. Semua. Pilih cahaya lah. Ada cahaya tak? Okay, kita teruskan dengan persembahan solo. Walaupun tahu bahwa diri sudah ada yang punya, nada ini kau mahu. Jangan-jangan kau menolak cintaku, jangan-jangan kau ragukan hatiku. You nyanyi lagu ni lagi sedap daripada you nyanyi lagu Mencari Jodoh tu. Mencari Jodoh tu memang hancur. Saya rasa satu persembahan yang menghiburkan. Saya rasa kadang-kadang kita confuse juga cikgu-cikgu. Dia ni attitude ke arah Linkin Park ke ataupun komedi. Tapi saya rasa dua-dua awak boleh buat. Nampaknya yang boleh buat. Sekarang kita nak buat pilihan ke arah mana hari tuju awak ni, kerana kita nak cari kelainan dalam industri juga. Kalau kita buat semua attitude je, jadi kan bosan lah pula kan. Kan terima walau dipandang hina, namun akibat cinta kita, kita yang rasa. Bila penyanyi tu tahu tutor dia, penyanyi tahu tugas dia dan dia buat dengan bagus, alhamdulillah. Kenapa you tak boleh buat macam tu untuk lagu-lagu semua? Obviously, you're in your element. Itulah. So, you tak boleh dipisahkan dengan gitar you lah, Ain. Your two best performances memang dengan gitar. Kalau kita pisahkan dengan gitar, Ain dah macam tak tahu apa nak buat. Tak boleh, Ain. Ada dua perkara sekarang. You main salah chord. Tu memang tak boleh dimaafkan. Satu lagi, intonation problem. Saya tak nak katakan salah awak. Jadi, saya ucapkan tahniah lah. Okay. You did good job. You deserve a clap, actually. Bagus. Yang macam ni, kau boleh maintain macam ni, memang awak star. Kan? Kadang awak jadi, tak boleh predict Ain macam mana. Ain apa yang kita dapat minggu ni. Itu yang kita tak tahu kadang-kadang. Oh, lihatlah tata matanya, getar bibirnya, sungguh mempersona. Dan lihatlah bahasa tubuhnya. Oh, lihatlah cara yang padaku, pandangan yang terindah. Saya bagi peluang pada awak untuk mengaku dosa-dosa awak. Banyak ibu, memang sempur tu ibu. Stamina, you kena pergi jogging hari-hari kat bawah tu. Bangun awal, jangan bangun lambat. Awak ada orang yang macam itu kan, orang senang suka. Dia orang yang senang, orang suka kat pentas. Awak blend dengan pentas, awak ada benda tu. Kena menonjol sikit lagi. Kau dah bagi habis, awak tak all out. Awak ada masih ada sikit malu kat diri awak kan. Koyakkan je. Nak lompat tu lompat je. I rasa okey, tapi nampak macam tu plan. The rock ni dia sebenarnya kalau you dah sembang Ella, dia tak plan tau. Dia just move to the soul. Kepinya ku rasa di saat berduka. Maulana yang kita tahu memang selesa atas pentas. I think it's macam sebab last minute kan, apa yang mau rancang, apa yang mau nak, tak jadi. Persembahan awak kat sini, separuh-separuh. Separuh jazz, separuh rock.
saya confused. Saya tak tahu apa nak bawa. Dengan baju awak macam tu, dengan pergerakan awak, lengan-lengan kangkung awak tu, awal-awal tu, kan? Eh, kalau nak buat jazz, you must be very polished. You must be like a gentleman. Dengan sepenuh cinta, daku tanam di dada, dengan harapan terbina istana. Oh, apakah dimindamu? Mengapa kau membisu? Hanya katakan kau masih menyinta. Saya tak nak awak buat persembahan secara berkumpulan. Nampak macam awak backup vocal. Awak kena ingat, lagu-lagu bonus kadang-kadang kita ada penyanyi yang kita jemput. Dan jangan nampak awak ni macam baru nak belajar. Jadi cakap beki-beki, happy-happy, hore-hore atas pentas. Untuk lagu debaran dengan lagu bonus, make sure awak buat yang all the best. Macam mana awak nak buat persembahan solo awak? Ya.